Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, Salam sejahtera. Topik kita yang seterusnya adalah berkenaan dengan entropi. Entropi ini adalah merupakan satu gangguan dalam sistem termodinamik. Okey, kita akan study berkenaan entropi ini. Entropy, the first law of thermodynamics deal with the property, energy and the conservation of heat. Okay, dalam first law of thermodynamics kita berbincangkan dengan berkenaan dengan properties energy seperti apa, enthalpy, dalam steam table kita ada dah terangkan, enthalpy, specific volume, internal energy dan sebagainya. Dalam second law of thermodynamics, entropi ini merupakan second law of thermodynamics. New properties of dalam thermodynamics, dalam thermodynamics adalah entropi. Entropy is a function of quality of heat which show the possibility of conversion of the heat into work. The increase in entropy is small when the heat is added at high temperature and is greater when heat addition is made at a lower temperature. Okay, thus the maximum entropy, this is a minimum availability for conversion into work, and for minimum entropy is the maximum availability of conversion change into work. Okay, dalam entropy, second law of thermodynamics, kita ada belajar berkenaan dengan Kelvin Planck statement dan juga Clausius statement seperti di dalam chapter 4. Entropy ini adalah quality of heat, ni Q, dibahagi dengan temperature. Kalau dalam Clausius inequality pula, basic of the definition entropy adalah heat bahagi dengan T, temperature. Heat unitnya adalah kilojoule per kilogram. Temperature kita guna adalah Kelvin. Di dalam Clausius inequality, entropi ini mesti kecil ataupun sama dengan 0. Is valid for the small entropy thermodynamic cycle, reversible or irreversible, including the refrigeration cycle. Okey, dalam entropi ni, kita boleh lihat walaupun sesuai dalam proses termodinamik, kitaran termodinamik, sama ada boleh balik ataupun tak boleh balik. Okey, dalam statement yang ini dia kata apabila entropi itu maksimum, dia adalah minimum bagi kerja, dan kalau dia minimum entropi, dia adalah maksimum bagi kerja. Perubahan maksimum dalam kerja work. Kalau entropi itu maksimum, work dia adalah minimum. Kalau entropi dia adalah minimum, kerja dia adalah maksimum. Okey, harus diingat entropi adalah bersamaan dengan del Q bahagi dengan temperature. Mesti dia less ataupun less than or equal by 0. Dia mesti sama dengan 0 ataupun lebih kecil daripada 0 entropi. Ataupun kita entropi, kita boleh tulis simbol dia sebagai S. S adalah entropi. Okey, ini adalah satu sistem reversible cyclic device. Proses boleh balik. Proses boleh balik. Nampak nak panah ni, dia boleh balik. Okey, ini ada thermal reservoir ataupun TR. Dia menghasilkan heat ni dalam sistem ni. Ini kalau simbol macam ni adalah turbine. Ini adalah condenser. Ini adalah pump.
Dia adalah boiler. Okey, dia menghasilkan work kerja. Okey. Okey, thermal reservoir TR. So ini dalam figure 7.1 ya, sistem ni dalam closest inequality ya. Kita boleh consider sebagai closest inequality. Okey. Let's consider a system connected to a thermal energy reservoir at a constant thermodynamic absolute temperature TR through a reversible cyclic device. Maksudnya ini adalah heat heat engine. Okey, ini kondenser keluarkanlah. Mungkin air keluaran kondenser ni, heat daripada kondenser ni boleh menghasilkan satu sistem lah. Okey, ini kemudian yang kedua, the cyclic device receive a heat QR, QR from the reservoir and supply heat del Q to the system. Supply sistem daripada sistem ni, satu sistem. Was temperature at that part of the boundary of T reversible, while produce work del W reversible. Ini menghasilkan kerja daripada turbine. And then the system produce work system as a result of heat transfer. Ini sistem bila lebihan daripada air condenser ni, heat condenser ni boleh menghasilkan satu kerja lah. Then the energy balance to combined system identified by dash line yields. Okay, del WC equal by del QR tolak differential of EC. Okay, ini adalah total combined system ya, di mana work reversible boleh balik campur dengan work system ya. Kalau work system 0 lah ya. Del DEC adalah change in the total energy of a combined system. Ini adalah rumus dia ya, rumus. Kemudian remember the Carnot principle. Ini kita dah belajar dalam chapter yang keempat, topik yang akhir tu ya. QL bahagi dengan QH reversible sama dengan TL bahagi dengan TH ya. Low temperature dengan high temperature. Ni low, H ni adalah high. Okay, so QL sama dengan del Q, QH sama dengan del QR, TL sama dengan T, TH sama dengan TR. Kita tukarkan dia. So QL bagi dengan TL, QH bagi dengan TH sama dengan del Q bagi dengan T sama dengan del QR bagi dengan TR. From del WC equal by del QR tolak dengan DEC. Ini equation yang sebelum ni. So eliminate QR, kita buang QR. So yang tinggal adalah tukarkan QR. Del WC sama dengan TR del Q over T sama dengan del EC. Ini daripada sini, sini pula daripada sini. Nampak ni del QR bagi dengan TR sama dengan del Q bagi dengan T. TR pindah ke sebelah. So tinggal yang terhasil adalah ni. We now let the system undergo a cycle while the cyclic device undergoes an integral number of cycles. Then the preceding relation become WC TR, simbol ni, dan juga DLQ bagi dengan T. Kita masukkan ni. So yang tinggal akhir ni. So DEC is the net change in the system which a property during cycle is 0. Here WC is cyclic integral, maksudnya kitaran
of del WC, and it represent the network for the combined cycle. Okay, dalam Kelvin Planck statement of second law of thermodynamics, which state that no system can produce a network of work while operating in a cycle and exchanging heat with a single thermal energy reservoir. We reason that WC cannot be a work output, and thus it cannot be a positive quality. Okay, dalam Kelvin Planck statement, kalau awak ingat lagi, ni Kelvin Planck. TH adalah engine, dia menghasilkan work. Okay, QH sama dengan W net. Ini adalah impossible. Ini yang dimasukkan dengan ni lah. Maksudnya ini adalah mustahil lah dalam Kelvin Planck statement. So consider that TR, thermal reservoir, is a thermodynamic temperature and thus a positive quality. So daripada persamaan yang ni tadi, WC must, the value must equal or less than 0, TR must positive, and del Q bagi dengan DT. So persamaan dia ni adalah, kita buat secara matematik. So persamaan akhir dia adalah inilah. So Clausius inequality atau ketidaksamaan Clausius ni, Q over DT over T mesti less than 0. Okay. If internally reversible cycle WC sama dengan 0, so ni sama dengan 0. WC ni apa? Inilah. Combine or total combine of system work, combine system lah. So persamaan akhir dia adalah ni. Okey, ini nak cerita sikit berkenaan dengan entropi. To develop a relations for the definition of entropy. Ni dalam satu sistem, closed system. Okay, dia punya isi padu dia adalah 1 meter cube. Dia buat pengembang satu inilah proses expansion. Kemudian dia akan menjadi, volume dia akan menjadi 3 meter cube. Kemudian dia patah balik menjadi 1 meter cube. Ini adalah proses boleh balik. So Q equal by T, sama dengan 0. So ini adalah isi padu sama dengan 0. Okay, the net change in the volume, a property during a cycle is always 0. So dalam satu sistem ini, proses kitaran lengkap dia ni, bermakna patah balik dia punya kerja adalah ataupun dia dengan 0. That is the cycle integral of volume or any properties is 0. Dia punya hukum dia. Okay. Conversely, a quality whose cyclic integral is 0 depend on the state only and not the process part, and thus is a property. Therefore, the quality del Q over T is internal reversible must represent a properties in the differential form. The differential form is entropy. Ini ada Clausius statement pada tahun 1865. So del Q equal by ds equal by del Q over T. Unitnya adalah ni. Kalau S besar sama dengan kilojoule per Kelvin. Kalau S kecil dibagi dengan mass, kilojoule per kilogram Kelvin. So ini adalah persamaan berkenaan rumus berkenaan dengan entropi. Entropy is an extensive properties. Apa tu extensive properties? Kita dah bincangkan pada chapter yang pertama of a system
and sometimes is referred as a total entropy. Entropy per unit mass design S is an intensive properties. Kena tahulah apa beza antara extensive property dengan intensive properties. Has the unit kilojoule per kilogram, sebab dia ada kilogram ni. The entropy change of a system during a process, del Q sama dengan S2 tolak S1 sama dengan kameran 2 1 del Q bagi dengan T. Ini adalah rumus dia berkenaan dengan entropi. Okey, itu aja berkenaan dengan pengenalan berkenaan entropi, basic of entropi dan dia punya equation, macam mana terhasilnya apa tu entropi, kita dah bincangkan. Okey, sekian, terima kasih.